Mantap dong puan, mencuba yang terbaik je bang. Dah sudah. Mana datang Lolita pakai emblem fighter Hanat. Dia ni profesor lah aku rasa. Sabar no. Mari bang, tolong aku bang. Tak payah klimit. Apa? Kabur, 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 kabur. Life blooms and withers in the night. I will end you now. Macam rap pula team ni. Mantap dia puan, mencuba yang terbaik je bang. Oh Johnson ni lembek guys. Pasal itu nak buat flicking ni. Alpha pula tak masuk, kalau tak aku masuk ada kaya bunuh. Boong. Sabar. Hunters should never underestimate his prey. Tahu je. Your team destroyed a turret. Tak boleh combo pula.
Ada lagi, perang lagi. Dari perang mat. Ada apa nak fikir tu, lama tak nampak. Ada je dia tu. Air ni tak ada lah, air ni tak ada nampak. Ui, team participation aku ni banyak kat aku semua. Tapi assist 3 je. Duh, title lah. Matilah aku. Polis! AS bakar! Johnson! Ui, sebab dia tak atas diri duk. Ui, duk mat. Tengku. Life blooms and withers. Your team destroyed a turret. Tak sempat skill pula. Alhamdulillah. Satu apa ke come to father. Next year tak ada join PL apa. Tak ada dua afi. Betul start kat PC beratus apa. Check lah. Aku tak pasti 2500 berapa. Baik-baik thinking pun next year aku ni supporter. Sila-sila. Aduh guys. Land of Dawn tadi tak aman lah guys. Dapat team cacat. Tengok data sip. Team fight participation 61% guys. Paling tinggi ke? Oh, sama dengan Lolita. Di mana ada Lolita, di situ ada aku guys. Siapa yang title tadi?